Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum Ya hayyu qayyum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan kita masih terus lagi mendapat doa malaikat. Siapa yang duduk di rumah Allah dengan niat beribadat i'tikaf akan mendapat doa malaikat kalau dia beramal dengan niat, ya. Anak niat. Jadi datang sembahyang berjamaah itu bukan hanya untuk salat berjamaah, bukan hanya untuk salat sunat, juga untuk mendapatkan doa malaikat dan juga untuk dalam proses tazkiyah yang disebut di dalam surah Asy-Syams halaman 595, ya, yang selalu kita semak. Ayat tazkiyah yang bila dibaca oleh Rasulullah SAW, baginda akan berdoa spontan, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Baik, seperti biasa kita ambil berkat di pagi yang mulia ini bersama surah Asy-Syams. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samaa'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadzabat thamud bi taqwaha idzin ba'atha ashqaha فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. Sepatutnya bila baca ayat ni, surah ni, kita doalah doa Rasulullah SAW. Ini cara yang diajar oleh baginda Rasulullah SAW. Karena fokus sorotan dalam surah ini wa nafsin wa ma sawwaha sampai kepada qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dah pernah kita sebut nama surahnya surah Asy-Syams, tapi sorotan utamanya tentang nafsu. Karena manusia ada nafsu. Nafsu dalam bahasa Quran, nafsu juga dalam bahasa Melayu. Tapi orang Melayu bila cakap nafsu dia tak faham, karena dia tak belajar Quran. Dia tak faham. Kalau orang tu faham nafsu, nafsu tu wajib diusai, wajib diurus, wajib di manage. Kalau orang tu faham how to manage nafsu, dia datang ke masjid, dia baca Quran, dia berzikir, dia menambah ilmu. Wa nafsin wa ma sawwaha.
demi nafsu diri dan kejadian nafsu yang sempurna. Allah jadikan nafsu manusia yang sempurna. Sama juga kemarin dengan surah At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ciptakan manusia bagus kejadiannya. Ada nafsu. Kemudian Allah Ta'ala menolong manusia itu mengurus nafsu. Dia tak tahu ada nafsu dan dia tak tahu perlu kepada Allah untuk mengurus nafsunya. Orang yang tak ada ilmu, tak cukup bekal ilmu, dia tak tahu pun. Ini Allah menyatakan di sini, qad aflaha man zakkaha. Beruntung, berjaya orang yang Allah tolong dia mentazkiyah nafsunya. Jadi di samping istilah tazkiyah ada lagi istilah nafsu. Ada nafsu, ada tazkiyah, kemudian ada makna aflaha, berjaya, beruntung. Macam mana berjaya? Bila nafsu itu diurus, orang itu akan berjaya. Kata Allah, aflaha, masjid dekat di hatinya. Nak melihat generasi yang berjaya, yang mengurus nafsunya mati-matian, lihatlah generasi awal. Tidak mungkin jauh dari masjid, tidak mungkin jauh dari salat berjamaah, tidak mungkin tidak tahajud, tidak mungkin tak membaca Quran. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, sebaiknya saya ini baca Quran khatam 30 juz dalam tempoh berapa hari?" Itu sahabat Nabi bertanya. Namanya siapa? Abdullah bin Amr bin Al-As. Belia. Karena sebelumnya Nabi belum pernah berpesan berapa seharusnya dibaca. Rata-rata sahabat, kata Al-Imam Nawawi rahimahullah, rata-rata sahabat Nabi khatam Quran sekali 7 hari. Ada yang sekali 10 hari. Yang sekali 15 hari itu jarang. Yang sebulan sekali itu lagi jarang. Begitulah mengurus nafsu. Mengurus nafsu dengan Al-Quran. Lalu Abdullah tadi bertanya kepada Rasulullah, macam mana sebaiknya, dalam berapa hari saya khatam Quran? Mula-mula kata baginda Rasulullah SAW, fi salasin, fi syahr katanya. Sebulan bisa itah katanya. Starting dari sebulan. Kemudian Abdullah tadi tak mau dia. Ya Rasulullah, inni atiku afdala min dzalik. Jangan tah sebulan, lama sangat tuh Rasulullah. Saya boleh berbuat terbaik lebih dari itu. Kurang dari sebulan itu maksudnya. Bukan dikasih sebulan minta 2 bulan dia, atau minta 3 bulan. Minta jangan sebulan. Kata Rasulullah, fi 20, bisa saya 20 hari sekali khatam, setengah juz sehari. Tidak juga mau dia. Subhanallah. Tidak mau dia. Saya mampu membuat terbaik dari itu ya Rasulullah. Ini atiku afdala min dzalik. Kata baginda Rasulullah, 15 hari. Sebenarnya kiraan mereka kira malam bukan hari ya. 15 malam. Yang sebulan itu 30 malam bukan 30 hari ya. Yang 20 itu pun 20 malam. Mereka kira malam. Hitungannya malam bukan hari. Tapi dalam bahasa Melayu biasa sebut hari ya, berapa hari bukan berapa malam. Dalam orang Arab selalunya malam, karena mereka beribadat di malam hari. Malam hari diisi dengan ibadat. Setelah dikasih pilihan ketiga oleh Rasulullah 15 malam, dia desak lagi. Terlalu lama ya Rasulullah, 2 juz sehari sikit sangat. Lalu kata Rasulullah, baiklah 10 hari 10 malam. Tidak juga mau. 10 kali 10 malam khatam satu Quran berarti 3 juz sehari. Tidak mau dia, sikit sangat ya Rasulullah. Ibarat makan, tidak puas, tidak kenyang. Hebatnya sahabat Nabi ya. Lalu didesak lagi, diminta lagi, saya mampu, inni atiku afdala min dzalik. Saya mampu berbuat lebih baik dari itu. Subhanallah. Kata Rasulullah, 5 malam. Fi khams layali. 5 malam. 6 juz sehari. Tidak mau juga dia. Didesak lagi ya Rasulullah, jangan tah 5 malam. Jangan tah 6 juz sehari.
Subhanallah, hati ya, hati yang sudah bersih suci semangat baca Quran. Hati yang kamah jangankan baca, tengok pun tak mampu dia, pegang pun tak boleh tangannya pegang Quran. Tak boleh pegang Quran. Subhanallah. Lalu bila sudah diberi oleh Rasulullah solusi yang terakhir 5 malam, khams, diminta lagi. Kata Abdullah, fama rakhasali, katanya, tidak dikasih rukhsah lagi. Setelah didesak juga bila sampai hanya kepada 5 malam, jadi tadi 30, 20, 15, 10, 5. Bila sampai 5 saya desak lagi, no comment, katanya. Rasulullah pun diam saja, tidak kasih lagi. Itulah pilihan mukmin, 5, 10, 15, 20, 30. Tapi dalam riwayat lain, ada riwayat hadis lain katanya pilihan pertama yang diberi oleh Rasulullah 40. Maka ulama membuat rumusan dari hadis ini, tidak layak, tidak patut bagi orang muslim mukmin lebih dari 40 hari tak khatam Quran. Itu tak patutlah, tak wajarlah. Karena Quran tadi mentazkiyahkan. Qad aflaha man zakkaha, beruntung orang bertazkiyah. Macam mana caranya? Baca Quran. Kalau dibaca Quran nantinya hati akan bersih, Kalau Quran tak baca, berdosa. Baca Quran itu wajib. Baca Quran itu wajib. Satu rumah tak baca Quran, ketua keluarga akan ditanya, ayah akan ditanya, suami akan ditanya. Subhanallah. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang mentazkiyahkan atau yang ditazkiyah oleh Allah. Kita lihat juga ayat tazkiyah dalam surah An-Nur. Dulu sudah pernah disimak juga, ini cukup menarik. Kita lihat dalam surah An-Nur ayat tazkiyah dimulai dengan ya allazina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Kenapa orang itu tidak bertazkiyah? Kenapa tak baca Quran? Dia dikacaukan oleh syaitan. Subhanallah. Kenapa tak pegang Quran? Syaitan kontrol tangannya. Kenapa tak tengok Quran? Syaitan kontrol matanya. La ilaha illallah. Kenapa tak fikir dengan Quran? Mindanya dikontrol oleh syaitan. Tertarik dengan tazkirah Al-Fadil Rais Kupu SB ya dalam minggu lepas. Subhanallah, cakap rata-rata rumah penduduk umat Islam di negara kita ini katanya dikontrol oleh syaitan. Karena di rumah tak ada Quran, di rumah tak ada tahajud, di rumah tak ada tazkirah, di rumah tak ada solat sunat. Sahabat Nabi dulu, Rasulullah sendiri solat fardu di masjid, solat sunat di rumah. Kemudian katanya setan iblis tidak disekat masuk rumah, welcome setan iblis di rumahnya, malah mereka melagau setan iblis ke rumahnya. Lagi la haula quwwata illa billah. Tengok halaman 352 ayat 21. Kita baca ya allazina amanu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. آمنا بك يا رب فآت نفوسنا تقواها. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Bila baca ayat ini sunat juga dibaca ayat doa Rasulullah tentang tazkiyah tadi. Allahumma ati nufusana taqwaha. Baik, wahai mereka yang beriman, jangan kamu mengikut jejak langkah syaitan, perangkap syaitan, tipu daya syaitan yang banyak terdapat dalam media-media syaitan, program-program kesyaitanan. Jangan ikut tu. Jangan ikut. La tattabi'u. Jangan ikut. Kalau diikut apa hasilnya? Apa akibatnya?
Wa may yattabi' khutuwatis syaitan, siapa yang terikut-ikut jejak langkah syaitan, tipu daya syaitan, syaitan itu hanya menyuruh kepada yang tidak baik, kepada yang mungkar. Kalau antum buat yang tak baik, berarti syaitan punya kerja di situ. Berarti campur tangan syaitan. Time azan masih tidur, time sholat masih tidur, syaitan ladangannya itu. Time pegang Quran tak pegang Quran, syaitanlah kawal dia. Kita kan buat peruntukan. Kalau ikut Abdullah bin Amr bin Al-As tadi, kalau katanya 10 juz, 10 hari satu khatam contohnya. Ambil yang tengah-tengah ya. Dia ada 30, 20, 15, 10, 5. Kalau ambil yang 15 saja contoh 15 hari. Berarti 2 juz hari, kiralah berapa lama perlu masa untuk 2 juz satu hari. Kalau 15 hari sekali khatam. Subhanallah. Fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Syaitan itu menggesa kepada yang keji dan yang mungkar. Ini ada kaitannya dengan ayat yang kita sorot minggu lepas tentang ayat surah At-Taubah, sifat munafik dan sifat mukmin. Boleh lihat lagi ya. Tengok di sini, ini rahasia nih. Ini rahasia nih. Walaula fadlullahi alaikum, ini rahasia. Jaga nih. Jaga nih, penting. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha. Ini rahasia. Siapa yang tak dapat ni, sialah dia tu. Ini rahasia. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kalau bukan kerana limpah rahmat kurnia Allah, kalau bukan kerana Allah menolong, ini tajuk kita kertas yang diedarkan tentang taufik ya. Kalau bukan kerana limpah kurnia Allah memilih orang tu, ma zakah minkum min ahadin abada, tidak akan bertazkiyah seseorang pun jua. Kan hebatnya pengaruh syaitan tadi, majority dapat sama syaitan. Minoriti saja yang tak dapat sama dia, yang diprotek oleh Allah. Walakinna yuzakki man yasha, Allah mentazkiyah, memprotek, memilih orang yang terpilih pada sisinya. Itu kuasa Allah. Bisa hatinya, bagus niatnya, ditolong oleh Allah. Hatinya tak diurus, jiwanya kacau, dan tak tahu yang jiwanya kacau, tak tahu pula dia hatinya yang kusut, dia tak tahu, dia sedar, dia tak cari solusi. Macam mana Allah tak tolong orang tak sedar diri? Orang yang tahu hatinya kamah, hatinya bermasalah, hatinya sakit, lalu berpikir macam mana lagi ni? Berpikir dia, dicari solusinya, didekati ahli ilmu, belajar dia, membaca dia, mendengar dia, Allah akan tolong dia. Walakinna la yuzakki man yasha, Allah jualah yang mentazkiyah, membersihkan orang yang terpilih pada sisinya. Wallahu sami'un alim, Allah Maha mendengar isi hati orang tu. Ada isi hati tak? Ada keluhan tak? Ada curhat tak? Ada menangis tak batinnya? Alim, Allah lagi Maha tahu, Maha mendengar dan Maha tahu. Kita lihatlah di sini ya, kertas yang diedarkan ada kaitan ni bersama ahli hikmah. Ini diambil daripada kitab Hikam yang hari ini ada kelasnya di Kupu SB ya, lepas maghrib. Kemarin kita petik dari buku Tajul Arus. Buku Hikam ni saudara kepada buku Tajul Arus. Ini peringkat tingginya. Tajul Arus itu peringkat bawahnya. Kelas bahan diambil pada bahan yang akan disorot di Kupu SB maghrib nanti. Orang yang diberi taufik, taufik perkataan Al-Quran yang sudah masuk dalam bahasa Melayu, tapi orang Melayu tak paham sepenuhnya, tak paham taufik. Sebutan di lidah adalah apa itu taufik? Taufik lawannya khizlan. Taufik itu apa artinya? Bila orang itu diberi taufik oleh Allah, ringan kakinya melangkah ke masjid, dibaginya masanya di malam hari dengan kemas, time tidur berapa jam, bangun jam berapa,
Jam berapa berangkat ke masjid, itu diberi taufik. Tengok, nomor satu tanda orang yang diberi taufik apa? Si hamba dengan mudah melakukan ketaatan ataupun spontan. Bangun tidur itu spontan, bangun tidur. Tak susah. Nak tidur awal spontan. Jam 10, jam 9. Itu ada sahabat kita yang pernah disebut, saya balik rumah Malaysia, saya tidur Ustaz katanya. Pukul 2 saya bangun katanya. Spontan. Apa nomor satu tandanya? Si hamba dengan mudah melakukan ketaatan atau spontan. Pegang Quran spontan. Asal ada space masa, dia pegang Quran spontan. Itu diberi taufik. Kedua, si hamba terjauh dari kemaksiatan setelah berusaha. Faktor-faktor kemaksiatan dia berusaha menjauhinya, lalu dia jauhi. Dia tidak terlibat dengan kemaksiatan dengan apa? Dengan sengaja, kecuali tersilap ya. Yang ketiga, sentiasa berlindung dan merasa kefakiran kepada Allah tanpa kira masa. 24 jam dia bergantung kepada Allah, berzikir kepada Allah, bergantung hati kepada Allah, bertawakal kepada Allah supaya Allah protek dia. Ketergantungan hatinya, kefakirannya kepada Allah tinggi siang malam, petang pagi tanpa kira masa. Allah panggil dia, Allah Akbar, Allahu Akbar, saya sudah hadir. Saya sudah ada di sini. Saya tidak absen. Allah panggil untuk tahajud, dia tidak absen. Dia ada, sudah di atas sejadah dia. Jika terlanjur melakukan kejahatan, segera ditebus dengan ketaatan. Kalau dia terlanjur berbuat kejahatan, cepat-cepat delete-nya dengan ketaatan. Dia buka Quran, dia beristighfar, dia bertahlil, dia bertasbih, dia berselawat. Cepat-cepat ditebusnya, tidak dibiarkannya berlarut. Anda melihat bahaya dari risiko dosa meskipun kecil. Dia melihat bahaya dosa walaupun kecil. Kemarin kita ada simak ya dari Tajul Arus, ada 20 lebih kesan dosa dalam kehidupan manusia. Terakhir, rajin dan tekun berzikir, bersyukur, bertahmid dan beristighfar. Banyak zikirnya. Masuk masjid berzikir, keluar masjid berzikir, dalam masjid berzikir, nak balik ke rumah berzikir, nak balik kerja berzikir. Diisinya masanya dengan zikir supaya dia diprotek oleh Allah, dilindungi oleh Allah. Termasuk pertanda khizlan ni mungkin besok kita bincang ya, terlalu banyak nanti. Kita lihat saja dulu pertanda orang yang beri taufik. Taufik itu lawannya khizlan. Khizlan itu artinya orang tidak ditolong Allah. Khizlan itu orang yang tidak ditolong Allah. Allah tak peduli sama dia. Allah tak urus. Jam berapa dia tidur, jam berapa dia bangun, berapa jam tidurnya, apa buat sebelum tidur, apa buat lepas bangun. Allah tak peduli. Itu mahzul. Orang itu ditimpa oleh khizlan. Jadi kita kena faham ya. Khizlan opposite kepada taufik, taufik opposite kepada khizlan. Nanti kita tengok dalam Quran ayat-ayat tentang taufik, ayat-ayat tentang khizlan. Nas'alullah al-afu wal-afiyah. Kalau ingin mendoakan orang diberi taufik, cukuplah waffaqakallah. Semoga kamu diberi taufik oleh Allah. Waffaqakallah, waffaqakumullah. Ini dalam masyarakat mukmin macam jazakallahu khaira, macam assalamualaikum, waffaqakallah. Dia nampak kawannya pegang Quran, nampak kawannya pergi masjid, waffaqakallah. Semoga kamu diberi taufik. Ini patutnya dimasyarakatkan ya, dibudayakan dalam kita ini sama dengan barakallahu fiik, jazakallahu khaira, waffaqakallah. Tengok anak solat, waffaqakallah. Tengok anak balik dari sekolah, waffaqakallah. Semoga Allah memberimu taufik, menolongmu dalam berbuat taat. Waffaqakallah ataupun bitaufiq. Itu yang dalam ungkapan kita tu wabillahi taufiq wal hidayah. Tapi orang kadang dia sebut, kadang dia tak menguasai secara menyeluruh apa itu taufik atau apa hidayah. Itu lain lagi ceritanya. Antara kaitan dengan taufik dan hidayah banyak disorotkan oleh para ahli tafsir, termasuk Al-Imam Qurtubi. Katanya hidayah itu terbagi dua, hidayah taufik dan hidayah irsyad. Mungkin boleh kita sorot besok ya. Antara kaitan taufik dengan hidayah yang sudah dicantumkan dalam dalam bahasa Melayu, wabillahi taufik wal hidayah. Tapi biasanya di akhir-akhir ucapan saja. Bila jumpa dia tak cakap.
Patutnya kita jumpa waffaqakallah, hadakallah, saddadakallah khutab. Waffaqakallah, hadakallah, saddadallah khutab. Ini biasa. Bercakap sama menteri pun orang Arab cakap. Bercakap sama raja pun orang cakap. Bercakap sama pemimpin tertinggi pun waffaqakumullah wa saddadallah khutakum katanya. Semoga kamu diberi taufik dan Allah mengatur, mengkontrol gerak langkahmu, gerak gerikmu. Itulah dia ya. Mudah-mudahan besok kita sambung tentang khizlan. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuhu maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuhu maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha أنت ولي مولاها. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. احفظنا جميعا من كل سوء ومن كل مكروه. احفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين وأوليائك المتقين. اللهم احفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين وأوليائك المتقين. فالله خير حافظا، فالله خير حافظا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. والطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل عسير، ويسر لنا كل عسير، ويسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.